Mengenai dakwaan rundingan kerjasama UMNO dan PAS yang didakwa gagal, Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan Presiden UMNO dan Presiden PAS ada membuat pertemuan sebelum ini. Bagaimanapun, beliau menjelaskan rundingan itu tidak akan selesai dengan sekali pertemuan. Perundingan dengan PAS. Itu hari Presiden dah jumpa dengan Presiden PAS. Ya. Dia berunding ini biasanya tak akan siap dalam satu kali berjumpa. Terutamanya melibatkan perkara-perkara besar ya, seperti kerjasama dalam pelan raya dan sebagainya. Tentulah sekali jumpa tu tak boleh sempurna lagi lah. Mungkin ada perkara-perkara yang perlu dibincangkan, jadi akan diteruskan. Ya, timbalan Presiden pun dah diminta juga untuk berbincang. Jadi perbincangan tu diteruskan. Ya, bukan bermakna gagal lah. Sehinggalah diumumkan gagal tu gagal lah. Selagi tak diumumkan gagal, masih berjumpa lagi, kita teruskan perjumpaan. Mengulas tarikh tamat perjanjian persefahaman berhubung sokongan pembangkang ke atas Perdana Menteri, beliau berkata tiada tarikh ditetapkan, namun MOU transformasi dan kestabilan politik itu berjalan MOU sehingga Parlimen dibubarkan. Sehingga Parlimen dibubarkan. Kita tak tetapkan tarikh bila sehingga bila. Jadi sehingga Parlimen dibubarkanlah. Jadi kalau Parlimen bubar, MOU terbatallah.